tiga pusat pemindahan sementara PPS dibuka di Pulau Pinang bagi menempatkan mangsa banjir di negeri ini sejak tengah hari semalam. PPS berkenaan dibuka di Jawi, Nibong Tebal, kawasan Balik Pulau, Teluk Kumbar dan Bayan Lepas antara kawasan yang terjejas teruk. Adun Pulau Betong Muhammad Tuah Ismail berkata, hujan lebat sejak pagi semalam menyebabkan lebih 100 buah rumah di kawasan berkenaan dinaiki air. Malam ni air pun dah nampak pelan surut dah daripada tadi. Tapi walaupun hujan masih lagi renyah-renyah lah. Kita tak pasti bila yang nak surut sepenuhnya lah. Kita pun tak pasti macam mana adakah air laut pasang ataupun surut. Kalau air surut, mungkin cepat sikit lah. Tahun ni kalau dekat sini ni baru sekali ya. Untuk tahun ni, macam di belah sebelah bawah tu memang lepak acap kali ya kan. Hujan sikit pun lepakkan banjir. Macam kami ni alhamdulillah lah sebab di atas sikit. Untuk tahun ni baru sekali ni yang paling teruk sekali ya. Sebab tu saya kata kalau banjir sikit pun teruk, banjir banyak pun teruk. Kaedah nak mencucinya pun sama. Tak kira lah sekat pinggang ke, sekat buku lali ke, memang itulah kaedahnya. Mau tak mau kita kena bertunggu lumuh juga esoklah untuk cuci. Pusat gerakan telah dibuka bagi menyalurkan bantuan seperti makanan dan barangan asas.